الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين Saudara dan saudari, mahasiswa dan mahasiswi, rakan-rakan serta sahabat yang dirahmati Allah Wa hayikum bitahayatil Islam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh InsyaAllah pada hari ini saya berminat untuk berkongsi dengan saudara dan saudari sekalian Satu perkongsian yang bertajuk Allah takjub Seorang tokoh Islam di Mesir yang bernama Ustaz Hassan Al-Banna pernah menyebut dalam satu kata-kata beliau كان الشباب قديما وحديثا في كل امه اماده نهضتها وفي كل نهضه سر قوتها وفي كل فكره حامل رايتها artinya pemuda di zaman dulu dan zaman sekarang di dalam mana-mana umat pemudalah yang merupakan tonggak kebangkitannya dan di dalam mana-mana kebangkitan pemudalah yang merupakan senjata rahsianya ataupun kekuatan rahsianya yang di dalam mana-mana ideologi dan pemikiran maka pemudalah penjulang dan pengangkat panji-panjinya kita sering ataupun kita mungkin mengetahui dan mengakui kebenaran kata-kata ini tapi apakah syarat dan rahsianya untuk kita menjadi pemuda yang sedemikian sebenarnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri ada memberitahu rahsia dan syarat ini di dalam hadis baginda sallallahu alaihi wasallam hadis ini diriwayatkan di dalam musnad Imam Ahmad. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna Allahu azza wajalla la yu'jabu min ash-shab laysa lahu sabwah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda sesungguhnya Allah azza wajal Allah azza wajal takjub merasa takjub melihatkan seorang pemuda yang tiada padanya sabwah. Apakah dia sabwah? Sabwah itu ialah perangai ataupun tabiat kebudak-budakan ataupun kenakalan yang biasanya dimiliki oleh orang remaja ataupun orang muda. Jadi orang yang tidak memiliki perangai kebudak-budakan dan kenakalan ini sama ada dari sudut perangai, dari sudut akhlak dan saya nak fokus dari sudut pemikiran terutamanya mereka yang tiada uh, ketidakmatangan ini terutamanya dari sudut pemikiran maka Allah menjadi takjub kepada mereka. Adakah ini sesuatu yang mustahil? Tidak. Sejarah Islam telah menunjukkan kepada kita tiga orang tokoh yang telah mungkin merealisasikan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini. Yang pertama, sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri yang bernama Abdullah ibnu Abbas. Ketika mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat, Abdullah ibnu Abbas hanya berumur 13 ataupun 15 tahun. Dan ketika mana beliau dihantar oleh Sayyidina Ali untuk berhadapan dengan golongan Khawarij, untuk melawan hujah-hujah golongan Khawarij yang sangat pandai berhujah yang menentang Sayyidina Ali, Sayyidina Abbas mungkin baru sahaja berumur belasan tahun juga ataupun baru berumur 20 lebih. Tetapi beliau mampu membawa hujah-hujah yang sangat bernas daripada Al-Quran dan mematahkan golongan-golongan hujah-hujah daripada golongan Khawarij dan sebahagian daripada golongan Khawarij kembali taat kepada Sayyidina Ali. Tokoh yang kedua iaitu yang tokoh yang sangat biasa dengan kita iaitu Imam Ash-Shafi'i rahimahullah. Pada umur beliau lebih kurang dalam umur 15 tahun sahaja. Beliau telah pun duduk di kerusi mufti dan memberikan fatwa kepada penduduk Mekah Al-Mukarramah. Dan tokoh yang ketiga juga tokoh yang sangat sinonim dengan kita iaitu Imam Al-Bukhari rahimahullah. Ketika mana beliau, diriwayatkan ketika mana beliau berumur 16 tahun. Beliau sedah pun menghasilkan penulisan yang pada hari ini merupakan kitab yang sangat masyhur iaitu Sahih Sahih Al-Bukhari. Iaitu yang merupakan sumber rujukan yang kedua tertinggi selepas Al-Quran. Ketiga-tiga tokoh ini telah membuktikan bahawa walaupun mereka orang muda, walaupun remaja-remaja pada zaman mereka yang lain, remaja-remaja lain pada zaman mereka punya sikap sabuah ataupun tidak matang tapi mereka berjaya memiliki kematangan khususnya dalam pemikiran. Dan ini fokus yang ingin saya tekankan kerana masalah inilah yang sering dihadapi oleh mahasiswa dan mahasiswa yang berada di Mesir. Jadi apa yang boleh kita lakukan supaya kita menjadi pemuda yang Allah takjub kepadanya dan tiada padanya sifat ketidakmatangan? Yang pertama, kita mesti memiliki visi dan misi peribadi yang besar dan agung. Yang kedua, untuk merealisasikan merealisasikan visi dan misi ini, kita memahami inti dan isi kepada ajaran Al-Quran dan juga memahami seluruh sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan cuba berfikir bagaimana untuk mengaplikasikannya ke dalam kehidupan kita seharian. Tetapi yang pertama dan kedua ini tak akan mampu kita laksanakan melainkan kita melakukan yang ketiga. Yang ketiga iaitu kita cuba sedaya upaya mencari seseorang yang akhirnya boleh memberikan kefahaman dan membimbing dan memandu kita. Sepanjang perjalanan kita untuk memahami al-Quran dan merealisasikan mere visi dan misi kita. Dan sesudah kita berjumpa dengan orang yang boleh memimpin, membimbing dan memandu kita ini, perkara yang keempat harus kita lakukan ialah kita menyerahkan sepenuhnya diri kita untuk dididik dan dipandu dan memberikan komitmen 100% untuk dididik dan dipandu. Dan yang terakhir, untuk menjamin kita ni sentiasa bersemangat, kekal bersemangat untuk uh, terus berada di atas jalan mengeluarkan diri kita daripada sobuah ataupun ketidakmatangan ini, kita haruslah mencari rakan-rakan serta persekitaran sahabat-sahabat yang juga mempunyai fokus dan agenda yang sama seperti kita untuk menjadikan diri mereka matang, membuang perangai sobuah dari diri mereka, ketidakmatangan dari diri mereka, lalu Allah takjub kepada mereka. Allah takjub, ya? bukan seluruh manusia. Bahkan Allah sendiri takjub melihatkan siapa yang tiada, pemuda yang tiada pada dirinya, sobuah. Jadi saya mengajak mahasiswa dan mahasiswi tadi saya sendiri, marilah sama-sama kita menjadi mereka yang dikagumi oleh Allah. Pemuda yang dikagumi oleh Allah yang tiada padanya sifat ketidakmatangan dan sentiasa matang dalam pemikiran, muamalah dan tindakan-tindakan seharian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.